Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah kita bertemu dalam Success Tutorpreneur Mentorship ataupun STM. Jadi terima kasih kepada tuan-tuan dan cik puan yang menonton video ni. Jadi insyaAllah kita akan mulakan dengan sedikit pengenalan ataupun sedikit kisah tentang bagaimana saya bermula dalam bidang ini. Jadi saya terjebak dalam bidang ini selepas saya belajar, maksudnya selepas saya graduate daripada universiti saya. Kemudian saya bekerja sebagai seorang health advisor. Di dalam masa yang sama saya ingin mencari suatu, asalnya sebagai untuk memenuhi masa lapang saya ketika itu yang belum berkahwin dan mempunyai masa terluang. Jadi saya kata why not saya cari satu benda yang saya boleh jana pendapatan sampingan kan. Dan saya fikir, jadi saya teringat kawan saya dulu pernah buat tuition. Jadi saya rasa menarik juga tuition ni, sebab saya pun rasa macam dekat dengan hati saya. Dan juga dalam masa yang sama saya fikir dia tak perlukan modal yang besar dan sebagainya. Jadi saya pun mulakan dengan mengambil job tuition dari seorang ejen tuition pada masa tersebut lah. Dan diringkaskan cerita, klien saya pada masa itu yang pertama kali adalah seorang Indian, dan Form 2, tak silap saya, Form 2 dan subjek sejarah. So saya masih ingat lagi subjek pertama yang saya ajar adalah sejarah kan? Walaupun sebenarnya saya bukanlah minat sangat sejarah kan pada waktu sekolah dulu, tapi disebabkan job tu yang ada pada masa tu, jadi saya grab lah. Jadi saya rasa saya enjoy belajar mengajar tuition. So that's why saya terus continue lah. Jadi dan diringkaskan cerita, kemudian sehingga saya berhenti kerja dan saya balik ke Seremban. Dan saya nak teruskan lagi tuition tersebut. Pada masa tu memang saya dah buat full time. Saya nekat, saya nak buat full time. So kemudian saya buat marketing. Pada masa tu saya buat banting kecil, saya gantungkan dekat sekolah. So alhamdulillah ada parent yang call, dan klien tersebut ambil untuk 3 orang sekaligus. Anak dia 2 orang dan anak saudara dia 1 orang. 3 orang saya dapat masa tu. Dan saya rasa job tu pun saya boleh, dengan job tersebut saya dah cukup survive dah pada masa tu. Dan diringkaskan cerita, selepas tu saya dapat banyak permintaan dan tak dapat nak penuhi sebab masa dah penuh. Jadi saya decide inilah masanya untuk saya ajak orang lain, ajak kawan-kawan dan siapa saja untuk mengajar. So tak ada mentor masa tu, tak ada ilmu, meredah saja. So jalan, dan bismillah jalan. So alhamdulillah, di situlah bermulanya saya menceburkan diri dalam bidang tuition. So diringkaskan cerita, salah satu buku yang saya baca awal-awal dalam bisnes adalah Rich Dad Poor Dad, oleh Robert Kiyosaki. So saya pasti tuan-tuan dan cik puan juga ada yang pernah mendengar atau baca buku tersebut kan. Jadi kuadran dia yang paling famous lah, iaitu kuadran SB dia. So kuadran dia yang famous lah ni kan. So E stand for employee, S self-employed, B business owner, dan I adalah investor. Jadi E ni adalah employee, pekerja. Ni bekerja sendiri. Ni mempunyai perniagaan, dan investor. So dan ramai di luar sana adalah kita bekerja sebagai employee. Dan self-employed ni
kan? Apa beza dengan business owner? Self-employed ni biasanya pada permulaan awal bisnes, okey. Kita adalah pemula bisnes, kita adalah penjalan bisnes, kita adalah kuli bisnes, kita adalah owner bisnes, kan? Nah, semua kita. So kalau misalnya kita tak jalan, kita tak kerja, so bisnes pun tak jalan. Business owner pula, bisnes kita makin berkembang dan kita mempunyai staff di bawah kita. Dia ada beberapa definition lah, tapi secara mudahnya business owner ni dia mempunyai sistem, bisnes tersebut mempunyai sistem dan boleh berjalan tanpa kita berada di dalam dia. Okay. Dan I adalah investor. Investor ni adalah orang yang melaburkan duit. Okay. Tak kisah sama ada pelaburan hartanah, pelaburan saham, pelaburan emas dan sebagainya, ataupun melaburkan dalam perniagaan, ataupun di barat famous dengan dipanggil sebagai angel investor, kan? Angel investor. Okay. So mereka ni invest pada company-company baru dan mendapat pulangan dalam masa yang ditetapkan. So jadi saya nak cerita kat sini apa bezanya. Sekarang ni self-employed. Sekarang ni kalau kita sebagai seorang tutor, kan, kita mengajar sendiri saja. So kalau kita tak mengajar, kita tak sihat, kita pergi ke satu tempat ke, jadi kita tak boleh mengajar. Jadi income kita akan turun pada bulan tersebut. Ataupun misal kata klien terpaksa cancelkan kelas, anak tak sihat dan sebagainya, so kita punya perkhidmatan tuition tak dapat berjalan. So ini dipanggil sebagai self-employed. Jadi dalam business owner ni pula adalah kita mempunyai, kita run syarikat, kita run the entity business, dan kita hire tutor-tutor untuk mengajar tuition. Jadi kita lebih kepada manage the company itself. Okay, so apa, walaupun kita katakanlah kita bercuti, kita tak mengajar, tetapi tutor kita masih mengajar. So that's why kita panggil sebagai business owner. So SNB. So jadi dalam success tutorpreneur ni, mentorship, kita fokus kepada untuk menjadikan tuan-tuan dan cik puan sebagai business owner. So jadi bila business owner ni income-nya tidak terhad, kan? Kalau self-employed tadi, mengajar tadi, kita agak terhad sampai satu tahap masa kita dah tak boleh mengajar dah, kita tak boleh ambil kelas. Tapi business owner ni tak terhad, kan? Sampai kita boleh buka banyak cawangan, kita boleh hire ramai tutor, berpuluh-puluh, beratus tutor dan sebagainya, tak terhad. Okay? Bergantung kepada sistem yang kita ada. Jadi success entrepreneur mentorship ni adalah pengalaman saya sendiri dan juga tim, lebih kurang hampir juga 10 tahun juga berada dalam bidang ni. Ia merupakan satu passion saya. Dan jadi kita kumpulkan pengalaman-pengalaman tersebut dan kita sharekan dengan tuan-tuan dan cik puan di luar sana. Jadi insyaAllah kita jumpa di video yang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum.